Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, pada hari ini kita akan proceed untuk chapter yang seterusnya iaitu chi square test di mana ini merupakan chapter akhir bagi business statistics. Okey, jadi untuk chi square test ni sebenarnya chi square test ni dia berbeza daripada apa yang kita pelajari lah melalui method seperti Pearson correlation, regression analysis, one way ANOVA Okey. Jadi kalau untuk chi square test ni dia sebenarnya data hanya boleh diterima bukan data interval. Maksudnya hanya data kategorikal sahaja. Data kategorikal. Okey data kategorikal yang dimasukkan di sini adalah data yang berbentuk uh, seperti nominal. Okey nominal lepas tu ordinal. Okey yang ini adalah dua jenis data sahaja yang boleh diterima bagi chi square test. Nominal dan ordinal tapi kalau macam kita guna untuk yang pearson ataupun untuk yang spearman correlation anova dan regression analysis hanya data yang berbentuk interval sahaja yang dibenarkan itu merupakan salah satu assumption bagi parametric method tapi bagi chi-square test di mana merupakan salah satu daripada non parametric method seperti spearman correlation salah satu juga untuk non parametric method kalau kalau spearman spearman correlation adalah non parametric tetapi boleh menerima data yang berbentuk interval tetapi kalau untuk categorical scale seperti chi square hanya untuk data yang kategorikal sahaja iaitu nominal dan juga ordinal. Okey nominal macam yang kita pernah pelajari sebelum yang untuk measurement scale. Kalau nominal ni contohnya adalah seperti gender. Okey tak ada comparison between group. Kalau ordinal ni seperti education level, income, okay, monthly income. Dan lagi segi uh, dan apa lagi yang kita boleh buat perbandingan lah. Seperti height ke width ke bagi setiap individu. Okey, jadi untuk kas square test ni, fungsinya dari segi purpose-nya kita nak buat uh, perbandingan. Kita nak buat perbandingan. Kalau correlation, kita lebih untuk tahu dari segi kekuatan hubungan antara dua pemboleh ubah. Tetapi kalau untuk kas square test, kita nak uji dari segi perbandingan antara group. Okey, tetapi hanya data yang berbentuk kategori ke scale. Okay, dia sebenarnya hampir sama dengan ANOVA test tapi dari segi kasquat test dia hanya data yang berbentuk kategori ke dan dibenarkan juga untuk kita buat comparison antara dua group sahaja. Dua group 2 times 2 ataupun more than 2 times 2. Kalau yang ANOVA hanya lebih daripada tiga group dan ke atas. Contohnya kita nak buat perbandingan mengikut SPM, diploma, degree. Maknanya tiga group dan ke atas. Tapi kalau untuk yang chi square test kita boleh buat perbandingan dua grup. Contohnya kita nak buat antara lelaki dan perempuan pun boleh. Lepas tu kita nak buat lebih daripada lelaki dan perempuan, maknanya lebih daripada tiga grup, empat grup, lima grup pun boleh dengan menggunakan chi square, tapi syarat dia mestilah data yang berbentuk kategorikal. Okey, data yang berbentuk kategorikal. Kalau terms bagi untuk chi square kita akan guna perkataan terms association lah kita nak tahu dari segi perkaitan, association. Tapi kalau untuk uh, correlation, kita akan guna perkaitan seperti relationship. Kalau regression, kita guna perkaitan influence ataupun impact, okay, effect. Okay, itu adalah term yang sesuai yang selalu digunakan bagi menentu, bagi mencerminkan uh, fungsi bagi setiap method. Okey, jadi untuk chi square test ni memanglah salah satu daripada non parametric method. Kalau kita belajar daripada yang previously, non parametric dengan parametric method ni dari segi uh, kekuatannya mestilah parametric method. Okey, sebab parametric ni selalunya memerlukan sampel yang lebih besar berbanding dengan uh, non parametric method yang hanya memerlukan sampel yang sedikit sahaja. Okey, jadi kalau dari segi kekuatan ataupun ketepatan sesuatu result mestilah bergantung kepada size sampel yang diperoleh. Tapi bukanlah kita menunjukkan bahawa bila sampel yang sedikit, kita tak boleh langsung guna mana-mana uh, method. Tapi dia mungkin ada beberapa ada situasi yang boleh menunjukkan chi-square test ni ataupun non-parametric method yang lain pun boleh digunakan. Okey, sekarang ni uh, kita akan tengoklah kalau untuk test hipotesis tu nanti saya akan tunjukkanlah. Ha, dari segi macam mana kita nak buat hypothesis testing bagi chi square test. Okey dan seterusnya dia ada dua formula sahaja iaitu untuk calculate the chi square test for 2 times 2 dan satu lagi adalah more than 2 times 2 table. Okey jadi untuk chi square table ni ini adalah ha, daripada petikan figure table yang, yang saya ambil daripada buku statistical table. Okey jadi ini kita akan gunakanlah untuk kita buat perbandingan daripada hasil daripada chi square calculation dengan chi square table. Okey, yang ni kita panggil chi square table. Okey, jadi bila untuk chi square table ni, okey jadi dia bergantung kepada nilai a uh, significant levelnya alpha. Sebelum ni saya pernah maklumkan yang alpha ni ada tiga jenis. Okey, ada alpha 0.1. Lepas tu ada alpha 0.05. Okey, dan last sekali ada 0.01. Tapi yang recommended usefulness yang selalunya bidang social science kita akan guna alpha 0.05 ataupun kalau kita compare melalui confidence level okay, confidence level okay, confidence level 0.05 of alpha ni sebenarnya bersama dengan 95% of confidence level. Maknanya kita yakin sebanyak 95%. Kalau 0.1 ni bersama dengan 90%. Kalau untuk 0.01 ni 99%. Okey, tapi selalunya bidang social science macam bidang management ni kita akan guna 95% lah. Ataupun kalau kita tengok daripada alpha dia adalah 0.05. Okey, kalau bidang macam medical, dia melibatkan bidang critical. Jadi bidang critical ni ataupun bidang engineering dari segi uh, pembinaan, dia akan guna 0.01 lah ataupun 99%. Maksudnya dia kalau boleh nak dapatkan semaksimum mungkin keyakinan sebelum kita nak buat sesuatu, nak menghasilkan sesuatu produk contohnya vaksin lah. Takkanlah kita nak hasilkan, kita nak rasa yakin sesuatu vaksin tu tak sampai 80%, tak sampai 90%, maknanya 10% lagi tu ada risiko. Kalau boleh kita nak ambil semaksimum yang mungkin dan inilah salah satu contohnya lah kalau kita nak buat. Okey, kalau bidang medical ataupun engineering memang guna 99%. Tapi kalau bidang contohnya dari bidang social science yang dari segi seni, okey, art, art, humanities dan sebagainya kebanyakannya guna 90% lah. Tapi sekarang ni ramai dah yang guna yang 95% ataupun alpha dia adalah 0.05. Okey, jadi dari macam mana kita nak dapatkan bacaan daripada table ni dia sebenarnya bergantung kepada number of row dan juga number of column. Kalau katakanlah dari sini awak akan dapat dua jenis result. Katakanlah ada dua kategori. Okey, ni kategori. Okey, kategori. Okey, katakanlah ini adalah kategori satu, kategori dua. Lepas tu ada male. Okey, lepas tu ada female. Okey, male and female. Ni adalah salah satu contohlah macam mana kita nak baca output daripada cast square table. Okey, sekarang ni daripada apa yang kita lihat, daripada contoh yang saya bagikan bagi ni, maknanya dalam kes ni kita akan ada dua row. Maknanya row ada dua. Row R equal to 2. Okey, ada satu, ada dua. Okey, lepas tu dari segi kolom, 1, 2, male and female, kita pun ada C equal to 2. Okey, sekarang ni kita tengok. Okey, kalau chi-square test, dia formula 1, kalau katakan let's say alpha assume alpha is equal to 0. Uh, 0.05 uh, uh, Okey, jadi kita pun ambil 0.05 Okey, R minus 1 Lepas tu C minus 1 Okey, ini adalah formula Okey, C minus 1 R minus 1 Lepas tu C minus 1 Okey, jadi dalam kes ni Yang kan square ni adalah k square 0.05 R dia berapa? R kita dapat 2 Ok, 2 minus 1 kita akan dapat 1 Ok, lepas tu C pun kita dapat 2 Jadi bila kita minus 1 kita pun akan dapat 1 Jadi maknanya degree of freedom Ok, yang bawah ni adalah menunjukkan degree of freedom ataupun DF Ok, degree of freedom kita akan dapat 0.05 Yang ni adalah nilai uh, level of significance Degree of freedom adalah 1 Okey, jadi chi square 0.05. Kita tengok cari dekat kolom ni yang mana 0.05. Okey, dalam kes ni yang ni lah. 0.05. Okey, lepas tu degree of freedom is equal to 1. 1 times 1 kita akan dapat 1 lah. Jadi maknanya V tu adalah reflect untuk degree of freedom yang ni. 1. Jadi bila 1 jatuh pada nilai 0.05 kita akan dapat nilai sebanyak 3.841. Okey, 3.841. Okay, so the chi-square table is 3.841. Okay, daripada sini lah kita boleh buat perbandingan sama ada kita nak reject null hypothesis ataupun kita nak accept null hypothesis. Okay. Uh, okay, dan seterusnya. Okay, kata katakanlah contoh yang seterusnya katakanlah table kita akan ada uh, tiga. Kategori kategori kita ada Katakanlah tiga, uh, katakanlah tiga sini. Okey, tiga. Lepas tu, kolom pun ada dua. Okey, kategori tiga. Kalau row maksudnya equal to three. Okey, row three, C equal to one. Okey, kita tengok pada example lah. Okey, katalah Z masih lagi menggunakan chi square 0.05. Okey, jadi kolom row, row times uh, row minus one. Jadi row sekarang ni kita dapat three minus one, kita akan dapat two. Okey, two. Dan C adalah masih lagi 2. Okay, male and female. Okay, jadi 2 minus 1 kita akan dapat 1. Jadi chi square, jadi chi squared 0.05 degree of freedom 2 times 1 is equal to 2. Jadi dalam kes ni kita akan dapat nilai chi square yang 4 adalah nilai 5.991. Okey, itu macam mana kalau kita nak dapatkan bacaan daripada table lah. Okey, boleh. Okey, seterusnya. Okey, ini adalah assumption bagi chi-square. Okey, the sample must be independent. Okey, maksud independent ni maksudnya tidak bergantung daripada sample yang lain lah. Contohnya, sample nak buat pasal sample student. Tapi sebenarnya sample student ni sebenarnya sangat berkait rapat dengan other student. Contohnya dari segi parent. Tapi kalau assumption bagi chi-square ni dia boleh kalau boleh bila kita buat kajian tentang student mestilah hanya berkaitan dengan student sahajalah. Okay, dan selepas tu, the sample must be random. Okay, each subject in the population may be classified into one of two mutually exclusive categories. Okay, sama yang saya sebutkan tadi lah. The variable are categorical in nature. Sama ada kita akan guna nominal ataupun ordinal. Okay, ini adalah contoh hypothesis testing bagi chi-square test. Okay, untuk test hypothesis, yang, yang ni kita panggil null hypothesis, yang ni ada alternative hypothesis. Okey, kalau null hypothesis, kalau kita tengok dia sebenarnya equal. Assumption population mean is equal to zero. Yang ni population mean is not equal to zero. Okey, kalau not equal boleh merujuk dari segi not homogeneous lah. Ataupun sesetengah researcher dia panggil heterogeneous. Maknanya heterogeneous. Okey, kalau homogeneous maksudnya kita ambil sample from the same population. Kalau masuk homogenus. Kalau heterogenus maksudnya di berlawanan lah. Maknanya kita akan dapat sampel yang bukan daripada populasi yang sama. Kita sebagai researcher kalau boleh kita nak ambil tu sampel populasi antara lelaki dan perempuan. Kita nak buat perbandingan. Mestilah daripada sampel yang sama lah. Sampel daripada populasi yang sama. Contohnya kita ambil lelaki dan perempuan. Okey sampel kita nak buat perbandingan. Lelaki kita ambil bahagian student. Tiba-tiba perempuan kita ambil dalam kalangan parent. Okey, jadi dalam kes tu kita akan jadi dapat result not homogeneous. Jadi bila kita nak buktikan tu, kita kena buktikan melalui method seperti inilah untuk chi-square test. Iaitu tujuan dia kalau boleh kita nak null hypothesis lah. Kalau dari segi realiti berdasarkan ni lah. Kalau boleh kita nak null hypothesis, kita nak kalau boleh uh, homogenous. Semuanya sama. Okey, tapi ini hanyalah salah satu uh, interpretation sahajalah dalam... Case akan datang kita nak yang null hypothesis lah untuk yang bagi method chi square tapi kalau macam method regression analysis ke pearson ke kebanyakan kita nak reject null kita nak yang accept hash 1 okey yang ni lain sikitlah dari segi interpretation bagi chi square test okey dan seterusnya adalah significant level okey yang ni recommended use kita akan guna alpha 0.05 Okay, yang ni adalah salah satu. Okay, yang ni adalah basic six step yang kita kena ikutlah, kena follow. Okay, yang kalau untuk square test tu kalau boleh awak ingat lah null hypothesis dan juga alternative hypothesis sebab dia same uh, hypothesis dia memang fix. Memang fix kalau boleh awak kena ingat lah. Okay, jadi yang null adalah uh, homogenous. Yang H1 tu are uh, not homogenous ataupun boleh tulis dalam bentuk simbol seperti inilah. Okey, yang ni test statistik calculate kaskual nanti kita akan tengok example yang seterusnya. Okey, dan seterusnya adalah decision rule. Okay, decision rule ni, chi-square calculator hasil daripada apa yang awak dapat... ...must be greater than chi-square table yang awak dapat daripada tadi lah... ...yang kita baca sama-sama, okay, yang ni. Okay, ni adalah chi-square table. Okay, jadi kita kena buat perbandingan. Kalau chi-square calculator tu greater than daripada table yang kita dapat tadi... ...maksudnya result itu adalah significant. Bila significant, maksudnya kita kena reject null hypothesis. Bila kita reject null hypothesis dekat conclusion barulah kita boleh buat kesimpulan menyatakan therefore one can conclude that bila reject null maksudnya the two sample population are not homogeneous. Okey. Jadi maknanya conclusion ni bergantung kepada decision rule. Dan decision rule ni bergantung kepada calculation. Jadi kalau betul calculation awak ni betul lah dapatnya. Okey, dia sangat berkait lah. Okey, Okey, kita teruskan kepada formula yang seterusnya. Okey, iaitu formula for 2 times 2 table. Okey, untuk formula bagi 2 times 2 table, macam saya kata sebelum ni lah, dia ada dua jenis formula. Satu untuk 2 times 2, satu lagi more than 2 times 2. Okey, jadi dia ada formula, dua formula yang berbeza lah. Maknanya kalau yang melibatkan dua table ni macam ni lah. Sample ada dua. Okey, ada dua. Okey, sample ada dua. Lepas tu ada dua juga bagi kolom. Okey, yang ni adalah nilai. Katakanlah nilai a uh, 20, sini 10, sini a uh, 15, ke okay, sini pun 10. Okey. Jadi ini kita refer kita hanya denote okey dalam table, dalam result dia akan bagi dalam bentuk value bukan dalam bentuk coefficient macam ni ni. Bukan dalam bentuk letter, kita akan bagi dalam bentuk value. Okey, ini kita saja tunjuk bagaimana kita nak dapatkan a uh, nilai bagi chi square. Okey, sekarang ni A, B, C, D. Okey, jadi kalau ikutkan, kita kena dapatkan total bagi setiap sampel dan juga bagi setiap kolom. Okey, kalau dalam kes ni, A plus C, 20 plus 10, kita akan dapat 30. Okey, lepas tu 15 plus 10, kita akan dapat 25. Okey, 25. Lepas tu A plus B, okey, 20 plus 15, kita dapat 35. Okay, and then 10 plus 10 kita akan dapat 20. Jadi total kita akan dapat 55. Okay, ni example lah. Okay, daripada ni yang N ni menunjukkan yang ni. 55. Jadi boleh substitute lah. 55. Okay, AD. Maksudnya A ni. A ni adalah 20. Darab dengan 10 awak dapat 200. Okay, lepas tu minus dengan PC. Maksudnya 15 times 10. Kita akan dapat 150. Okey, lepas tu kuasa 2. Jangan lupa kuasa 2. And then kita dapatkan total keseluruhan. A plus C, B plus D, C plus D, A plus B. Maknanya kita bahagi dengan 30, 25. Okey, darat 30, darat 25, darat dengan 35. Okey, lepas tu darat dengan 20. Okey, ni salah satu contoh lah bagaimana untuk kita dapatkan nilai kai square table untuk 2 times 2. Okey, ni saya bagi contoh lah. Okey, yang, yang sebenarnya ni lah yang kita akan dapat. Okay, ni result ni contoh soalan bagi chi square test. Okay, example the data shown in the table below. The test test the null hypothesis that two population are homogeneous. Kalau null tu menunjukkan null hypothesis, the two population are homogeneous. Okay, awak boleh, ah, ha, ni. kalau mana H1 tu maksudnya not homogeneous lah. Dia kena berlawanan. Not homogeneous. Okay, kalau dalam soalan dia tak bagi tahu, awak boleh assume lah. Assume kita akan guna alpha equal to 0.05. Okey, alpha is equal to 0.05. Okey, kita tengok pada example ni. Okey, 27 plus 7 kita dapat 34. Okey, lepas tu 30. Okey, total sini dalam 64 lah. Okey, 64. Sini 42. Lepas tu 22. Okey. Jadi daripada ni sekarang ni kita dapat tahu bahawa kita guna result formula bagi chi square sebab chi square sahaja yang ada guna term untuk homogenous Okey. Jadi seterusnya kita tengok kita guna 2 times 2 table. Maknanya kita akan guna formula ni lah. Formula ni sama dengan example yang saya tunjuk tadi. Okey, jadi awak boleh substitute pada dalam case ni kita dapatkan nilai chi square. Okey, chi square 64 Okey. lepas tu AD. Okay, 27 times 15. Okay, 27 times 15 minus 15 times 7. Okay, 15 times 7. Okay. Jadi kuasa 2, kuasa 2 bahagi dengan keseluruhan dia, kita dapat 34 times 30. Lepas tu time dengan 42. And then last kali times dengan 22. Jadi jawapan akhirnya orang akan dapat k square is equal to 6.11. Okey, 6.11. Okey, yang ni kita panggil k square calculated. Okey, sebab yang ni kita dapatkan k square calculated. Sekarang ni kita nak buat decision rule. Okey, yang ni adalah decision. Yang ni bawa kita test statistik. Okey, yang ni test statistik. Yang ni adalah nilai alpha, level of significance. Yang ni adalah test hypothesis. Okey, ini test hypothesis. Okey, alpha level of significant. and then kita bolehlah buat decision, decision rule. Okey, decision rule ni, sekarang ni kita dah dapat result untuk 6.11. Okey, jadi kalau katakan untuk dapatkan chi-square table, okay, chi-square table kita guna 0.05. Okey, 0.05. Okey, lepas tu kita dapat rho. Okey, rho minus 1. Run minus 1 kita akan dapat sekarang ni Run kita ada 2 Minus 1 kita akan dapat 1 lah Lepas tu column Kita pun dapat 2 juga Jadi dapat oleh 1 Jadilah sekali degree of freedom is equal to 1 Bila kita tengok daripada table yang kita dapat 0.05 Dan degree of freedom is equal to 1 Kita akan dapat nilai 3.841 okay, Jadi 3.841 okay, 3.841 for one. Okey. Jadi barulah kita boleh buat perbandingan. Result. Okey. Jadi kita tengok. Cakai square calculator kita dapat berapa? 6.11. Kalau nilai 6.11 tu is greater than daripada calculate daripada table iaitu 3.841. Maksudnya nilai tu adalah significant. Okey. Jadi bila significant kita boleh kata reject null hypothesis. Okay, reject null hypothesis. Jadi dekat conclusion kita boleh tulis lah. Conclusion kita tulis menyatakan therefore one can conclude that the two the two population are not homogeneous. Okay, itu adalah salah satu contoh lah. The two population are not homogeneous bagi conclusion. Okay, boleh. Yang ni adalah example bagi two times two lah. Okay, seterusnya. Okay, yang ni untuk formula bagi uh, calculator okey formula untuk more than 2 times 2 table okey more than 2 times 2 table okey jadi untuk formula bagi more than 2 times 2 table ni sebenarnya sangat berbeza daripada yang 2 times 2 sajalah okey yang ni kalau kita lihat dia lebih uh, senang lebih senang lebih simple okey tapi dia lepas tu dia hanya fix hanya untuk 2 times 2 sahaja maknanya kalau kita baca daripada square table tu memang kita akan dapat 3.841lah ke okay, 3.84 supply bila-bila pun kita akan dapat nilai dekat table 3.84 tapi dalam ni formula ni dia berbeza dia boleh lebih daripada 2 Maknanya kalau ada 3 ke ada 4 ke ada 5 kita akan dapat nilai degree of freedom ni berbezalah daripada table okey dalam case ni kita tengok kita ada 4 row dan 2 column Okey, sekarang ni kita dapatkan total terlebih dulu. Step dia macam samalah. Okay, 50 plus 12 plus 6 plus 1. Kita akan dapat uh, 69. Okay, 69. Okay, dan seterusnya 20, 25, 8 sampai 21. Kita akan dapat total 74. Okey, yang ni kita dapat total untuk ni 70, 37, okey, 14, 22. Ya, okay, jadi total kita akan dapat sini 143. Okey, sekarang ni macam mana kita nak baca output daripada nak baca macam mana kita nak substitute daripada formula ni. Okey, yang O ni merujuk dari segi observe ataupun observation. Ya, E ni adalah expected value. Okey, expected value. Yang I, J ni adalah I ni merujuk dari segi ni lah. I ni adalah uh, row, J ni adalah column. Okey. Jadi dalam kes ni observe ni adalah berkaitan tentang data. Okey, yang ni yang 15 ni adalah observe, 20 ni observe, 12 ni observe, 21 pun observe. Okey, semua value yang ada dalam kolom ni dan juga row ni adalah kita panggil observe value. Jadi sekarang ni kita kena dapatkan nilai bagi expectation. Okey, expect value. Jadi bila kita nak dapatkan nilai expect ni, nilai expectation value ni, Okey, jadi maknanya kita tengok dekat single ni, okey yang 50 ni sekarang ni kita nak dapatkan nilai like expectation. Okey. Tengok pada yang 50 ni total dia adalah 69. Kalau kita nak dapatkan expected value for medical and single, jadi dia akan pada total dia adalah 69 69 times dengan pada row yang pertama iaitu 70. Okey, times dengan 70 bahagi dengan total dia adalah 143. 143. Okey, jadi kita akan dapat result 33.78. Okey, jadi kita baru dapat nilai estimated value untuk medical and single iaitu 33.78. Okey, jadi kalau kita tengok daripada formula ni, maksudnya kita kena dapatkan formula daripada ni lah. Total N, n total n total row eh, n total column darat dengan n total row ha, darat dengan n total row bahagi dengan n total keseluruhan okey bawalah kita akan dapat nilai 33.78 dan selepas tu kita repeat uh, step yang sama juga untuk yang ni. Okey, kita nak dapatkan nilai bagi estimated expected value. Okey, yang untuk expected value kita tengok sini. Okay, uh, expected value untuk ni, okay. Sekarang ni yang merit dengan medical. Jatuh pada rule, kita akan dapat total 74. Okay, 74 times dengan yang ni, times dengan 70. Times dengan 70, bahagi dengan 143. Okay, kita akan dapat nilai sebanyak berapa? 74 darab 70 bahagi dengan 143 kita akan dapat nilai sebanyak 36.22 36.22 36.22 Okay and then kita repeat the same process for the nursing group. Okay for the nursing macam mana? Okay yang expected yang ni. Okay. Sekarang ni yang E untuk nursing Okey, sekarang ni dia fall pada 69. 69 times 37 37 divide by 143 okay 69 69 times 37 divide by 143 okay jadi kita akan dapat nilai sini 17.85 Okey, jadi sini baru dapat expected value 70.85. Okey. Dan awak repeat lah step yang sama sehinggalah pada akhir value ni. Mana semua awak kena buat expected value ni. Okey yang ni semua kena buat. Okey jadi kalau apa yang saya kira ni. Kita akan dapat sini uh, 6.75. 6.75. Lepas tu 11.62. 11.62. Ok, yang ni 19.15. Ok, yang ni 7.24 and last sekali kita dapat 11.38. Okey, sekarang ni adalah nilai bagi expected value. Kita baru selesai untuk nilai expected value, belum lagi dapat nilai ka square ni. Kita belum lagi substitute daripada nilai ni untuk dapatkan result ka square ni. Okey, selepas kita dah selesai untuk dapatkan expected value for each group and then barulah kita boleh calculate untuk dapatkan result ka square. Okey, jadi untuk dapatkan result k square ni, okey yang ni ada silap sikit sepatutnya yang ni. Okey, yang ni ni yang kuasa 2 ni pada atas ni sahaja. Yang bawah ni tak termasuk dengan nilai k square lah. EIJ ni tak termasuk. Kita buat nilai uh, kuasa 2 ni pada O minus EIJ. Okey, sekarang ni kita nak dapatkan k square calculator. Okey, sekarang ni nilai observe kita adalah 50. 50 minus EIJ tu adalah 33.78. 33.78. Jangan lupa kuasa 2 bahagi dengan EIJ adalah 33.78. Okey. Jadi awak kena tambah. Dapatkan sum bagi keseluruhan table ni. Jadi awak repeat step yang sama. Tambah 20. Sekarang ni observe adalah 20. 20 minus 36.22 36.22 kuasa 2 bahagi dengan 36.22. Okey, dan plus sekali lagi keseluruhan sehinggalah pada akhir value iaitu 21 minus okey 21 minus 11 11.38 kuasa 2 bahagi dengan 11.38. Okey, jadi bila awak dapatkan sum bagi dapatkan result chi square ni awak akan dapat totalnya ialah total awak akan dapat 35 35.761. Jadi chi square calculated sini awak akan dapat chi square calculator chi square calculator ni awak akan dapat nilai sebanyak 35.761. Okay, sekarang ni kita nak compare dengan chi-square table. Okay, macam mana nak kira chi-square table? Sama juga proses tadi, chi-square table. Okay, chi-square table, chi-square. Katakanlah kita guna 0.05. Okay, row minus 1. Okay, row kita ada berapa? 1, 2, 3, 4. Maknanya 4 tolak 1 kita dah dapat 3 lah. 3 row and C minus 1, column kolom dalam kes ni single and married sahaja iaitu 2. 2 times uh, 2 minus 1 kita akan dapat 1. Jadi maknanya degree of freedom kita dalam kes ni adalah 3. Okay, kita pun pergi check. 0.053. Okay, kalau 0.05, lepas degree of freedom 3, maksudnya kita akan dapat nilai 7.815. Okey, Sekejap yeah, eh. Okey, Okey. Jadi nilai 7.815. Result tu akan signifikan apabila nilai calculator is greater than daripada table. Dalam kes ni kita tengok nilai calculator calculator adalah 35.761 lebih besar daripada 7.815. Maksudnya adalah signifikan. Okay, bila signifikan maksudnya kita kena reject null hypothesis. Okay, bila kita reject null hypothesis, kita boleh buat conclusion menyatakan therefore one can conclude that the uh, that uh, the four population group are not homogeneous. Okay, faham? Maksudnya kita pilih uh, accept yang kita reject null, maksudnya kita akan accept H1. Yang H1 ni populasi dia adalah Okay, yang dalam kes ni tu sample lah. Tapi tadi awak dapat empat sample. Maknanya the four sample population are not homogeneous. Okay, boleh. Okay, jadi uh, itu sajalah daripada saya. Okay, jadi kita pun dah selesai untuk chapter akhir ni. Uh, kita pun dah selesai untuk chapter akhir ni. Jadi kita boleh uh, study lah. Nanti kita pun dah masuk minggu yang ke berapa ni sekarang ni? Kita minggu ke 10 eh? Ke minggu ke, ke 11? Okay. Jadi itu sajalah. Okay. Jumpa lagi. Okay. Bye. Assalamualaikum.